Okey, baik. Terima kasih, Erwin. Sekarang ini saya berada di Pusat Penamaan Calon di Dewan Serbaguna Jaga Agro Baru bagi proses penamaan calon N44 Dun Lakin. Seperti yang boleh disaksikan di belakang saya ketika ini, proses penamaan penyerahan borang sedang berjalan lancar, yang mana ia dikendalikan oleh pengurus penamaan calon N44 ini, iaitu Pegawai Daerah Johor Bahru Dato' Abdul Rahman Saleh, yang sebentar tadi kira-kira pukul 8.50 pagi mengumumkan borang penamaan calon boleh diserahkan bermula 9 pagi. Dan sekarang ini proses masih lagi berlangsung dan suasananya cukup tenang dan berjalan dengan lancar tanpa kehadiran ramai penyokong. Dan kawasan ini juga dikawal rapi oleh pasukan polis sejak awal pagi tadi. Baik, antara yang selepas penyerahan borang ini, Pegawai Daerah Johor Bahru akan mengumumkan senarai calon yang bertanding bagi merebut kerusi N44 di Dun Lakin ini. Antara calon tumpuan di sini adalah Encik Zulkifli bin Bujang daripada Perikatan Nasional, Saudara Muhammad Hadi bin Marsyah yang mewakili Barisan Nasional, Dr. Zamil Najwa Arba'in daripada PKR, Rashid Abu Bakar, Parti Muda, dan Muhammad Riyas Tan Sri Muhammad Hashim yang mewakili Parti Pejuang. Seramai 76,004 pengundi berdaftar di Dun Lakin, termasuk dengan pengundi muda atau pengundi baharu yang berusia 18 hingga 21 tahun, akan membuat pengundian pertama kali pada Pilihan Raya Umum Dewan Negeri Johor ke-15 pada 12 Mac nanti. Dan sedikit latar belakang ataupun sejarah di kerusi Dun Lakin ini, pada PRU terdahulu, Dun Lakin dimenangi Dato' Muhammad Izzar Ahmad yang juga merupakan mantan Esko Pelaburan Pembangunan Usahawan, Koperasi dan Sumber Manusia yang mewakili parti PKR apabila saingan tiga penjuru lalu menyaksikan beliau menang dengan majoriti agak besar, iaitu 8,590 undi. Pada ketika itu, beliau meraih undi sebanyak 25,012 undi, menewaskan calon DN Dato' Yahya Jaafar dengan 16,422 undi dan calon PAS Zakiah Tukirin 3,233 undi. Dan kali ini nampaknya pertembungan agak menarik. Jika kelima-lima calon tadi bertanding, ia akan menyaksikan pertembungan lima penjuru, yang mana calon-calon yang mewakili parti masing-masing mempunyai pengaruh ataupun populariti, dan beliau juga, mereka juga terkenal di Dun Lakin ini. Jadi ini saja yang dapat saya kongsikan untuk perkembangan semasa proses penamaan calon di N44 Lakin. Kita kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Taufik dengan perkembangan daripada N44 Dun Lakin juga sebentar tadi, iaitu N41 Puteri Wangsa daripada Erwin Zaid. Kalau anda sempat saksikan tadi, SOP ketat masih terpakai bagi penamaan calon kali ini. Hanya tiga orang sahaja dibenarkan masuk, iaitu calon, pencadang dan juga penyokong seperti disaksikan sebentar tadi. Jadi kita ingin teruskan perbincangan pada pagi ini sekali lagi bersama dengan Taufik dan juga Ismail. Silakan. Ya. Yeah.